Selamat tengah hari semua kepada rakan-rakan media Terima kasih datang pada hari ini atas jemputan saya dan juga SPRM untuk sidang media khas kita pada hari ini saya akan memberi beberapa update terutama sekali berhubung dengan kes-kes yang -kes menyebabkan angkatan tentera pertama ini saya nak maklumkan tentang siasatan yang semua sudah maklum semua sudah maklum Uh, berhubung dengan uh, siasatan melibatkan uh, parlimen Tentera darat uh, dalam mana kes ini kita telah siasat hasil daripada kerjasama daripada pihak <coughs> pihak polis yang mana telah memberi maklumat kepada kita semua ingat pada uh, suatu masa di mana uh, seorang pemberi seorang pengadu telah pergi ke balai polis Dang Wangi dan beliau telah memberi uh, membuat aduan uh, di sana <coughs> dan uh, proaktifly di mana Uh, kami telah mendapat uh, uh, maklumat daripada pihak polis dan SPRM telah menjalankan siasatan uh, lebih awal sebelum uh, pengadu itu datang kepada SPRM pada hari Rabu iaitu pada hari Selasa, ini just uh, saya nak reflect balik daripada uh, kejadian yang berlaku <coughs> Okey, dalam kes ini ya uh, latest update-nya uh, seperti mana saya telah uh, maklumkan sebelum pada ini, di mana Uh, ada pembetulan sedikit saya buat di mana Panglima tentera darat telah pun kita uh, lepaskan daripada tahanan reman iaitu pada hari Isnin 12 hari bulan Januari 2025 saya, 2026. Jadi saya minta maaf dari segi kesilapan fakta berkenaan. Uh, namun demikian uh, di sini saya nak memberi update tentang uh, uh, status siasatan ini ter, yang terkini. Uh, pertama sekali uh, uh, saya nak maklumkan bahawa dalam kes ini 23 individu telah pun ditahan uh, dan uh, kita telah membuka uh, 22 predicate offence dan juga satu kertas melibatkan pengubahan haram. Siasatan ini uh, telah kita buka uh, apa ni uh, um, membuka kertas siasatan di bawah seksyen 17 (a) kecil Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah 2009 dan juga di bawah seksyen 23 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah 2009 juga Seksyen 17 adalah berkaitan dengan penerima, uh, penerimaan suapan Seksyen 23 adalah kesalahan menyalahgunakan kuasa oleh seorang penjawat awam Turut juga kita buka satu kesiasatan yang di bawah Seksyen 4 Kurungan 1 Akta Pencegahan Pengubahan Muah Haram Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan juga hasil daripada aktiviti haram tahun 2001 jadi untuk maklumat semua siasatan masih kita teruskan namun demikian uh, dalam beberapa kertas siasatan berkenaan uh, saya telah mengarahkan pegawai uh, penyiasat untuk menyegerakan siap siasatan ini pada minggu hadapan. Bermakna di sini saya telah memberi arahan supaya kertas siasatan siap pada hari Isnin minggu hadapan dan seterusnya dikemukakan kepada Timbalan Perdana Raya untuk dibuat keputusan. Bilangan saksi yang telah dirakam percakapan dalam kes ini adalah seramai 30 individu telah pun dirakam percakapan mereka dalam tempoh siasatan kita lebih kurang dalam tempoh 2 minggu. Jadi ingin saya nak uh, tekankan di sini dan juga perjelaskan bahawa dalam siasatan kes rasuah, salah guna kuasa, kita tidak hanya akan melihat berhubung dengan transaksi wang yang telah dikemukakan oleh pengadu berkenaan. Itu maklumat yang telah diberikan pada pihak polis dalam kes rasuah kita perlu juga membuktikan keterangan-keterangan yang kita perlu ke kemukakan kepada pendakwa raya ialah siapa pemberinya dan sebagainya walaupun uh, uh, dalam kes ini hanya cebisan maklumat diberikan iaitu berhubung transaksi wang ini juga merupakan satu cabaran uh, kepada pegawai penyiasat untuk membuktikan uh, Transaksi wang berkenaan Jadi seberapa segera kita terpaksa mendapatkan bantuan Daripada pihak-pihak bank Dan juga pihak bank negara Kerana uh, kebiasaannya dalam kita Untuk mendapatkan dokumen-dokumen bank ini Bukan satu uh, uh, tindakan yang uh, boleh disegerakan Kerana pihak bank juga mempunyai uh, prosedur-prosedur mempunyai tertentu Namun demikian saya mengucapkan ribuan terima kasih Kepada pihak bank negara Kepada pihak-pihak bank kerana telah membantu untuk menyegerakan pembekalan-pembekalan dokumen berkenaan. Again, saya nak ulangkan bahawa daripada a uh, uh, maklumat berhubung dengan uh, transaksi wang berkenaan, pegawai saya perlu melaku melakukan lebih dalam lagi. Uh, they need to go beyond that that to uh, to prove siapa-siapa yang telah memberi wang berkenaan. Dalam kes ini melibatkan isu procurement di mana kita perlu melihat uh, kepada isu prokeman yang mana satu siapa pemberinya dan sebagainya sebab itu uh, daripada kes ini 27 kontraktor telah pun kita tahan uh, untuk untuk membantu siasatan kita dan semua pun telah dilepaskan daripada siasatan ini <tuh> telah kita uh, terzahir ataupun we discovered barang-barang uh, kes uh, yang yang kemudian dapat kita perolehi hasil daripada siasatan dan juga hasil daripada persikan pegawai-pegawai saya. Jadi dalam kes ini juga elemen-elemen persikan telah digunakan oleh SPM dengan uh, apa tu secara optimanya. Saya apa ni amat uh, memu saya memuji pegawai saya dan saya mengucapkan ribuan terima kasih di atas uh, dedikasi dan juga komitmen pegawai-pegawai saya yang uh, dapat uh, Menyegerakan, mendapatkan maklumat Mengesan aset-aset dan sebagainya Dalam tempoh 2 minggu saja Dan ini satu pada saya Satu keberhasilan yang amat baik Yang ditunjukkan oleh pegawai-pegawai saya Yang menjalankan siasatan Sejak uh, akhir tahun lepas Dan mereka tidak bercuti uh, Terpaksa menyiapkan kes ini Dalam, dalam uh, kadar yang segera Jadi saya juga ingin memaklumkan Bahawa kadang-kadang Di luar sana pelbagai Uh, andaian maklumat dan sebagainya uh, banyak yang tidak betul. Ya jadi pada hari ini saya nak jelaskan tentang perkara, perkara yang timbul dalam hal berkenaan. Dalam kes ini kita telah membuat sitaan, breakdown seperti berikut. Wang tunai berjumlah 4.4 juta, mata wang asing bernilai 1.4 juta, sebuah kereta uh, jenis Range Rover SVR bernilai 360,000 26 unit jam uh, tangan bernilai 2.3 juta kebanyakan uh, Rolex jenis Rolex 23 unit tak silap saya ya ada depan ni ada di depan ni dan uh, kita telah uh, membuat kena, peng, uh, kena pengenal pastian bahawa ini adalah jenama tulen Rolex ya barang-barang kemas bernilai 294,039 ringgit dua cincin berlian bernilai 20,000 ringgit jongkong emas 3.7 uh, kilogram uh, sekut harga semasa sekarang tak silap saya lebih kurang dekat 700 ribu lebih 1 kilo uh, bernilai 2.5 juta medallion emas 150 gram bernilai 102 ribu ringgit 2 dina emas 8.5 gram bernilai 5,780 ringgit dan jumlah keseluruhan barang sitaan bernilai semua sekali adalah 11.4 juta ringgit Akaun account telah dibukukan adalah sebanyak 75 akaun syarikat berjumlah 32.5 juta ringgit. Jadi dalam kes ini ya uh, um, untuk malam semua uh, penyitaan a uh, um, wang-wang ini dibuat uh, di wang-wang juga aset ni dibuat di dua tempat. Satu di sebuah residensi di Kuala Lumpur, satu rumah um, ya, dikatakan rahsia yang sebuah lagi di Besut, Terengganu dan pegawai saya uh, bergegas ke Terengganu dua kali tak silap saya ke sana bagi mendapatkan barang-barang kes ini hasil daripada maklumat yang kerja terima dan dia, di hadapan saudara-saudari semua ini adalah barang-barang uh, kes yang berkenaan uh, dan uh, dipamerkan di sini untuk uh, dilihat uh, kerana saya tidak mahu di luar sana membuat pelbagai andaian. Jadi kita tunjukkan kepada tuan-tuan bukan untuk untuk uh, showcase dan sebagainya tapi ini sebagai barang bukti supaya maklumat ini betul dan sebagainya. Jadi kalau ada pihak mana pihak mengatakan beliaulah yang memberi maklumat dan sebagainya itu semua tidak benar. Ini adalah hasil daripada tindakan pegawai, -pegawai saya dan juga lebih uh, lebih dalam lagi ialah melibatkan perolehan yang mana satu yang perlu kita um, uh, siasat dalam kes ini. Dalam satu kes lagi yang melibatkan seorang pegawai kanan tertinggi uh, yang mana uh, kes ini telah dijalankan uh, sejak 7 Oktober 2025 lagi sebenarnya tapi kes ini tidak kita nyatakan kepada umum dan uh, pemanggilan beliau ke pejabat SPRM baru-baru ini iaitu pada Ahad dan Isnin adalah bagi membantu siasatan dan selain daripada beliau seorang lagi pegawai kanan tertinggi yang juga telah dipanggil uh, semalam dan kita telah menahan beliau Kedua-duanya telah ditahan Cuma kita tidak membawa mereka ke uh, permohonan Riman Bagi tujuan penyiasatan lanjut Kerana seperti saya sebutkan tadi 7 Oktober kita telah mula siasatan Jadi pemanggilan mereka adalah untuk membantu siasatan yang terakhir dalam kes ini Dan kes ini uh, keduanya kedua hampir siap Dan juga akan dikemukakan dalam masa terdekat kepala timbalan pendera raya bagi tujuan untuk uh, kesebaran keputusan. <coughs> Dalam kes ini uh, jumlah tangkapan termasuk dua orang tadi, uh, terdapat juga empat pegawai kanan ATM juga ditangkap dan juga sembilan orang awam. Bilangan saksi yang telah dirakam percakapan adalah seramai 35 orang saksi dan uh, sitaan uh, telah dibuat seperti berikut. Pertama, sitaan kenderaan Dua buah kereta kenderaan mewah iaitu Mercedes uh, brand uh, A class sorry A180 dan juga Toyota Vellfire, sebuah Proton Iris, dua buah motosikal Yamaha Xmax 250 dan juga Honda ADV 150. Sitaan wang tunai pula adalah sebanyak RM1.3 juta keseluruhannya dan juga 721000 jumlah keseluruhan nilai mata wang asing dan kedua-duanya diletakkan di hadapan ni. Sitaan emas ada 66 jongkong emas 2.49 kg. Ialah disebut 66 jongkong emas tu jadi sebenarnya nama jongkong tapi gambaran tu bukanlah jongkong besar tetapi dalam pelit pelit kecil lah. Jadi saya kena perbetulkan. 26 bentuk pelit emas lah ya. Hmm yang uh, bernilai 1.7 juta harga sekarang. Akaun yang dibukukan ialah pertama lapan akaun syarikat, empat syarikat uh, peribadi dan to total semua sekali adalah 4.7 juta. Jadi siasatan uh, ada sedikit lagi yang perlu kita teruskan uh, untuk menyengkapkan kesiasatan. Sebab tu saya kata mas, apa tu hampir selesai. Insya-Allah uh, akan selesai pada minggu hadapan dan uh, kes kertas siasatan ini perlu dikemukakan paling lewat kepada timbalan raya ialah pada hari Jumaat pada minggu hadapan uh, untuk, di, uh, untuk dibuat keputusan oleh pihak peneraya dan juga akan dikemukakan juga kepada Jabatan Peguam Negara jadi setakat ini saya nak um, uh, berhenti sekejap uh, berhubung, berhubung dengan kes angkatan tentera terlebih dahulu sebelum kalau ada kes-kes lain jadi uh, pertamanya saya buka soalan kepada tuan-tuan dan puan-puan semua, oh, Okey, sebelum tu saya ingin juga mengulang balik kenyataan saya dua hari lepas. Ini adalah ekoran daripada kenyataan uh, yang berhormat Menteri Dal Menteri Pertahanan iaitu Datuk Sri Khalid Nordin yang mana saya telah uh, menyatakan saya menyambut dan mengalu-alukan kenyataan yang dibuat oleh beliau dalam hal untuk beliau membersihkan isu-isu uh, uh, rasuah dan juga tata kelola di Kementerian Pertahanan dan di sini SPRM. Kami uh, uh, akan bekerjasama adalah berdasarkan di bawah section 7 C ya lebih kurang. Ya. Section 7 bracket C Akta Suruhanjaya Pencegah Rasuah 2009 2009 di mana inilah akta uh, di bawah ini adalah provision ataupun uh, peruntukan yang di dinyatakan uh, di bawah akta kami mandated uh, ataupun authorised to MACC untuk memberi nasihat dan juga membuat kaji selidik berhubung dengan berhubung dengan sebarang kelemahan isu tata kelola dan sebagainya. Jadi pada hari Rabu minggu hadapan minggu hadapan saya akan membuat uh, uh, kunjungan hormat kepada Yang Berhormat Menteri dan juga Ketua Setiausaha Kementerian Pertahanan. Pertamanya untuk membincangkan isu-isu yang sedia ada, okay, yang sedang dalam siasatan. Yang kedua ialah membincangkan way forward tentang isu pembersihan uh, di dalam ATM yang mana SPNM sedia membantu berdasarkan pertama hasil daripada siasatan kami yang kedua berdasarkan daripada maklumat yang telah kita kumpul dan juga siasatan terlebih dahulu sebelum ini dalam data kami untuk diperbincangkan untuk betul-betul kali ini untuk diperbetulkan mana-mana yang lemah di dalam MINDEF terutama isu-isu melibatkan perolehan dan sebagainya isu-isu lain seperti mana yang disebutkan oleh Yang Berhormat Menteri itu adalah isu dalaman itu boleh diselesaikan oleh aa, pihak kementerian tetapi kami sini memberi penumpuan tentang isu rasuah isu tata kelola dan juga isu penambahbaikan di dalam MINDEF yang yang menjadi tanggungjawab kami ha, bukan saja kerana saya nak membuat kunjungan hormat tetapi menjadi tanggungjawab kami untuk membantu kerajaan dalam hal membetul, membetulkan perkara-perkara, mana-mana perkara yang lemah dan juga silap di sini. Jadi itu setakat ini berhubung dengan uh, isu MinDef. Kalau sekiranya ada apa-apa soalan daripada tuan-tuan semua, saya buka. Uh, mana saya boleh jawab, saya jawab hari ini. Mana tak boleh atau sensitif, saya akan uh, mengatakan saya tidak boleh menjawab buat masa ini. Okey, silakan. <tuh> mo uh, senior officers or officers in the ministry of defense expected to be called up or arrested In relation to these two cases yeah. um <coughs> so I'm not denying di mana kita akan memanggil lagi mana-mana uh, yang terlibat in relation to this case nya dia bila kita siasat kini akan timbul banyak perkara, perkara lain kita akan memanggil tapi buat bukan masa sekarang kerana isu itu pertamanya uh, mungkin berbeza sikit dengan apa yang kita siasat jadi uh, yang kita siasat sekarang ni berdasarkan pada aduan dan juga apa yang telah kita ada uh, dalam kes yang kita uh, siasat Contoh pada 7 Oktober uh, 2025 telah kita mulakan siasatan Ini yang kita fokuskan dahulu <coughs> Jadi uh, yang lain-lain itu -lain selepas selesai kedua-dua ini Kita akan mula memanggil yang lain-lain untuk, uh, untuk memberi keterangan ataupun untuk membantu siasatan kami For the second case ya uh regarding yeah. Ya. Uh, dia berkaitan dengan procurement dan juga pertanyaan gunaan dana dalam minda Ada nilai tak? Nilai itu saya tak boleh nyatakan lebih sensitif. Tapi memang melibatkan uh, isu dana awam dalam uh, minda uh, MINDEF. I cannot say is the largest tetapi saya boleh katakan di satu uh, Uh, satu uh, breakthrough uh, sebab memandangkan sensitiviti kes ini kena melibatkan dua uh, atau tiga top brass di MINDEF. Kalau tuan-tuan nak bandingkan dengan kes-kes lain, mungkin ada Linda yang lebih besar di jabatan-jabatan lain. Tetapi yang penting di sini uh, sudah tentu seperti mana saya pernah ditanya oleh Encik Austin dua hari lepas sudah tentu kes ini besar Berpas uh, bukan saja berdasarkan perulian, isu peolehan tetapi juga berdasarkan rang yang terlibat. Ha, jadi sensitiviti ni dan juga uh, ataupun saya boleh katakan kes ni melibatkan kepentingan awam adalah berdasarkan pangkat uh, mereka yang terlibat. Terima senior forces, uh, has been conducting some wrongdoing. Has any information been passed to you on this? <laughs> I do not know about that because when you say it's rumours it was it will remain as a rumours lah uh, so if you can be specific uh, to to mention to us uh, to tell us then uh, i will consider um, that information this is a big top brass so you given a tight time frame uh, to but can you have an idea fact is tight time frame to be frank here uh, i humbly can say that that on us this is our responsibility To complete the investigation as soon as possible. Memandangkan tentang sensitivity kes ini, seperti mana saya sebelum saya sebut dalam beberapa ucapan sebelum pada ini, kenyataan kenyataan saya. Pertamanya saya tak ada mengambil apa-apa direktif daripada mana-mana pihak. Yang kedua saya bukan bertindak di atas arahan mana-mana daripada publik atau sebagainya. Yang ketiga ini memang tanggungjawab kami dalam hal-hal semua sebab setiap kes tidak akan sama antara satu sama lain. Dalam hal kes ini, tanggungjawab saya dan saya juga sendiri mengklasifikasikan, mengklasifikasikan kes ini adalah kes yang berprofit tinggi yang perlu ada kesegeraan yang mana rakyat, tuan-tuan semua perlu tahu statusnya secepat mungkin. Jadi itu kan yang sebenarnya yang berlaku, betul tak? Jadi sebab itu, pemerintah-pemerintah, uh, rakan media pada setiap hari bertanya tentang, tentang uh, update kes ini sebab apa? Kamu sendiri juga, juga yang <coughs> sebenarnya menggambarkan kes ini perlu disiapkan dengan seberapa segera tidak ada time frame di sini, saya boleh menyatakan uh, kes ini mungkin lagi 2-3 bulan dan sebagainya, tetapi dalam kes ini, saya sendiri mengambil uh, sikap sebagai ketua perselajaran uh, dikik kes ini untuk mengetahui dan juga menyegerakan siasatan secepat mungkin Again? Ya, semua pihak telah memberi kerjasama dengan baik baik daripada baik daripada pihak MINDEF daripada pihak orang awam uh, saya mengucapkan ribuan terima kasih dan juga ada juga pemberi-pemberi maklumat di luar sana yang memberi input-input tertentu yang ada yang betul ada yang tak betul yang mana ada juga boleh membantu dalam siasatan kes kami ni. In hmm. the second minute there were four other officers and nine members of the public were arrested. When were these arrests made? Um they were arrested actually uh, last year. Uh, could be somewhere in October and uh, November. What is your choice? Why choose one?